Selamat pagi, apa kabar semua? Lambai tangan. Yes, God is good all the time. Amen, haleluya. Gembira sekali lagi sempat untuk kita bertemu ya. Amen. Sudah berapa minggu kita belum bertemu 2 minggu lepas. Anyway, say to your neighbors, God is good. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya, amen, amen. Amin. 2 minggu yang lepas Tuhan telah memberikan saya kesempatan untuk meluangkan sedikit masa untuk bercuti selepas mempersiapkan anak saya pergi ke universiti. Sekarang ada 2 anak pergi ke universiti. Rumah kami sudah menjadi kosong. Kamu semua boleh jemput datanglah sekarang. Nah, situasinya ada satu ketika saya berada di satu tempat yang kecil di sana dan situasinya ialah saya sedang berdoa kepada Tuhan. Tuhan, apa yang mahu Tuhan lakukan untuk sisa-sisa hidup saya yang selanjutnya, ya. Hidup kita adalah sementara, amen, ya. Siapa kata hidup kita berpanjangan? Hidup kita adalah sementara dan apa yang ada dalam hidup saya yang selepas ini, apa yang mahu Tuhan lakukan dalam hidup saya. So saya berdoa bersama dengan isteri berdoa. Kami mungkin di dalam persimpangan ataupun crossroads. Apa yang akan berlaku dalam kehidupan kita, dalam pelayanan dan sebagainya. Dan sambil saya berjalan di satu kampung yang kecil, di sebuah tasik di sana, dan saya berdoa dan berkata, Tuhan, inilah saya adalah seorang yang tidak sempurna, tetapi apa yang mahu Tuhan lakukan dalam kehidupan saya, dalam kehidupan keluarga kami, dalam kehidupan Billing dan sebagainya, saya serahkan semua itu kepada tangan Tuhan. Dan apa yang terkeluar daripada fikiran saya pada ketika itu ialah, dalam bahasa Inggeris lah, dia bercakap dalam fikiran saya, Tuhan menyatakan kepada saya, I'm not looking for your capability, but I'm looking for your heart availability. Maksudnya Tuhan berbisik dalam hati saya, dalam fikiran saya pada ketika itu, bukan kebolehan yang dicari oleh Tuhan, tetapi kesediaan hati yang dicarinya. Bukan kebolehan, bukan kepandaian dan pengalaman. Dan selepas beberapa ketika selepas itu, ini yang saya nampak. Gambar pelangi yang muncul di belakang. Dan pelangi itu di atas tasik. So jadi janji Tuhan seolah-olah kepada saya ialah dia akan menyertai kita. Tetapi syaratnya ialah hati kita yang sedia. Bukan kebolehan yang cari, tetapi kesediaan hati yang dicari oleh Tuhan. Mungkin untuk pagi ini, mungkin untuk hari ini, sama-sama kita renungkan bahawa hati ini sangat penting. Dan ingin saya berbicara pada pagi ini ataupun pada hari ini ialah berbicara tentang hati. Hati adalah sangat penting. Sebab itu di dalam Amsal 4:23 mengatakan, jagalah hatimu lebih daripada segalanya, kerana dari situlah terpancar mata air kehidupan. So jadi Alkitab mengatakan guard your heart. Jaga hatimu, kerana hatimu terpancar mata air kehidupan. Segala yang berlaku dalam kehidupan kita bermula daripada hati. Memang kalau kita translate secara literal ataupun secara sainsnya, heart is actually jantung kan. Liver itu hati. Tetapi secara spiritualnya Alkitab menggunakan perkataan hati dalam bahasa Malaysia. So jangan kita tersalah faham. So jadi apabila kita mengatakan jagalah hati kita, di dalam bahasa Inggeris guard your heart. So secara spiritualnya hati itu adalah penting kerana ia adalah pusat kepada emosi kita. Amin. Apabila kita terkejut, apabila kita terperanjat, apabila kita gembira, apa yang kita lakukan dengan tangan kita? Kita letakkan di dalam hati kita. Our heart. Kan? Iman ataupun kasih dan keberanian dan kebencian semuanya bermula daripada
hati kita bermula daripada our heart. Amin. Nah, hati juga adalah pusat kepada segala tindakan kita. Sebab itu Yesus mengatakan di mana hartamu terkumpul, di situlah hatimu tertumpu. Dan juga hati juga adalah pusat kepada bermulanya segala perbuatan jahat. Sebab itu Yesus mengatakan dari hati timbul fikiran jahat yang mendorong seorang membunuh, berzina, berbuat cabul, mencuri, memberi kesaksian palsu dan memfitnah. Jadi kita harus berhati-hati dengan hati kita. Guard our heart. Beritahu teman kiri, teman kanan. Guard our heart. Hati kita, saudara-saudari, adalah hati yang licik. Ya, sebab itu dalam Yeremia 17:9 kita harus hati-hati dengan apa yang Tuhan berbicara kita dalam hati kita. Hari ini sama-sama kita belajar tentang bagaimana kita boleh menjadi seorang yang mengejar hati Tuhan. A man ataupun woman after God's heart. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami terima kasih kerana Engkau adalah Tuhan yang baik. Selagi kami hidup di dalam dunia yang sementara ini, ajarlah kami untuk hidup untuk kemuliaan Tuhan. Ajarlah kami untuk menjadi lebih seperti Kristus. Ajarlah kami melakukan yang terbaik semasa kami di dunia ini. Biarlah hati kami mempunyai hati yang murni di dalam Kristus. Kami serahkan bahagian firman Tuhan ini ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Dan mari sama-sama kita katakan, amin. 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 So, jadi hari ini kita adalah hari yang exciting sedikit. Kita berbicara sedikit tentang hati Daud. Bagaimana kita boleh belajar daripada Raja Daud ataupun daripada David, daripada Daud. Bagaimana kita boleh belajar hati, isi hati Daud. Dan mengapa David is called the man after God's heart. Sementara tadi saya bercakap dengan David. Mana David? David di atas kan? David kata, wah hari ini saya betul-betul harus mendengar dengan baik-baik. Kerana kita berbicara tentang David. Amin. Beritahu teman kiri, teman kanan. We are talking about David. Nah, banyak perkara yang tertulis tentang Raja Daud. Raja Daud adalah raja yang ditulis dengan begitu banyak berbanding dengan karakter-karakter yang lain. Memang karakter yang paling banyak dinyatakan di dalam Alkitab adalah Yesus Kristus, kan? Selepas Yesus Kristus adalah Daud. Dan selepas Daud adalah Abraham. Abraham mempunyai 14 bab. 14 chapters tentang kehidupannya. Yusuf ataupun Joseph pun sama, dia mempunyai 14 bab yang dinyatakan di dalam Alkitab. Abraham juga dinyatakan di dalam Perjanjian Baru. Yusuf juga dinyatakan dalam Perjanjian Baru. Dan selepas itu kita dapati karakter seperti Elia ataupun Elijah. Elia ada 10 bab di dalam Alkitab. Dan namanya juga dinyatakan di dalam Perjanjian Baru. Nah, saudara, Daud ada 66 bab berkenaan dengan hidupnya. Semuanya secara kronologi, semuanya bermula daripada dia masih kecil, kepada dia berusia, kepada dia menjadi seorang raja, kepada dia meninggal dunia. Semua kehidupan David ataupun kehidupan Daud dinyatakan secara terperinci. Dan di dalam Perjanjian Lama, Daud dinyatakan 59 kali. Jadi inilah manusia yang banyak dinyatakan di dalam Alkitab. Dan kalau ia banyak dinyatakan di dalam Alkitab, mungkin Tuhan mahu memberikan kita sign untuk memperhatikan karakter-karakter Daud. Supaya kita dapat mempelajari apa yang boleh Daud ajarkan kepada kita. Amin. Ya, mari kita baca 1 Samuel 13:14. Di sini 1 Samuel 13:14 mengatakan, tetapi sekarang, mungkin kita boleh baca bersama-sama ya. 1, 2, 3. Tetapi sekarang pemerintahan dan kerajaanmu tidak akan tetap.
Tuhan telah memilih seorang yang berkenan dalam hatinya. Dan Tuhan telah menunjuk dia untuk menjadi raja atas umatnya kerana engkau tidak mengikuti apa yang diperintahkan Tuhan kepadamu. Dan sama-sama kita bacakan dalam bahasa Inggeris. But now your kingdom will not endure. The Lord has sought out a man after his own heart and appointed him ruler of his people because you have not kept the Lord's command. Now, ini adalah pesanan yang diberikan kepada Raja Saul pada ketika itu. Bermakna pemerintahan dan kerajaan Raja Saul tidak akan tetap kerana Tuhan telah memilih seorang yang berkenan di dalam hatinya. Di dalam bahasa Inggeris, Tuhan telah berjumpa dengan seorang a man after God's heart. Hari ini kita sama-sama mau belajar bagaimana kita boleh menjadi woman and man after God's heart. Bagaimana kita boleh menjadi seorang lelaki dan wanita yang berkenan di mata Tuhan. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Ya. Poinnya Tuhan mencari lelaki, Tuhan mencari wanita, Tuhan mencari semua orang yang berkenan di dalam hatinya. Seorang yang yang mengikuti hati Tuhan, seorang yang melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan. Nah, di dalam Alkitab hanya seorang saja yang dinyatakan a man after God's heart. That is David, yaitu Daud. Secara teologi, mungkin ia akan menimbulkan sedikit konflik dalam pemikiran kita kerana Daud adalah seorang yang berdosa. Kerana Raja Daud adalah orang yang berzinar. Kerana Raja Daud adalah seorang yang membunuh, seorang pembunuh. Dia membunuh suami Batsheba. Raja Daud bukanlah seorang bapa yang baik. Semua anak-anaknya adalah jauh daripada Tuhan dan melakukan perkara-perkara yang buruk dengan Tuhan, terhadap Tuhan. Nah, walaupun, berita baiknya saudara-saudari, walaupun Raja Daud tidak sempurna, dia digelar a man after God's heart. Seorang yang berkenan di hati Tuhan. Dan inilah berita baiknya. Kerana melalui Yesus Kristus, kita semua telah diperbenarkan. Kerana melalui Yesus Kristus, kita semua sudah ditebus. Kerana melalui Yesus Kristus, kita telah diampuni. Amin. Amin. Nah, Saul pada ketika itu Raja Israel yang pertama kan? Ya, Saul terkenal dengan keberaniannya. Saul terkenal dengan kemurahannya. Saul terkenal dengan ketinggiannya. Dan Saul terkenal dengan kekacakannya secara fizikal, secara luarannya Saul terkenal. Pada mulanya Saul berlaku dengan baik, tetapi sedikit demi sedikit Saul menjadi lebih angkuh. Keangkuhannya menjadi lebih ketara, his pride, dan kebergantungannya kepada Tuhan menjadi semakin turun dan merosot dan dia enggan mendengar suara Tuhan. Dan Tuhan kerana itu telah menolak Saul dan Tuhan mencari seorang raja yang baru yang kedua dan seorang raja yang berhati Tuhan. Dan Tuhan menyuruh Samuel pada ketika itu, pada zaman itu menurut Samuel, Nabi Samuel untuk pergi ke Bethlehem. Dan di situ bermulanya satu era yang baru di dalam kepimpinan Raja Israel, kan? Melalui bandar Bethlehem lah juga bermula era pemerintahan Yesus Kristus, keturunan Raja Daud. Nah, semasa di sana Samuel memandang kepada anak sulung yang pertama, Ilya, Jesse itu Isai kan, dalam bahasa Malaysia Isai. Nah, Samuel memandang Eliab, anak sulung kepada Isai. Dan dalam fikirannya, wah, orang ini akan tentu dilantik oleh Tuhan yang berdiri di hadapannya. Dan Tuhan berkata kepada Samuel, ya, kita boleh balik dan baca dalam bahagian firman Tuhan tersebut. Tuhan berkata, janganlah pandang rupanya dan perawakannya yang tinggi. Tuhan tidak melihat sebagaimana manusia melihat. Tuhan tidak melihat sebagaimana manusia melihat.
Manusia melihat secara fizikal. Manusia melihat secara penampilan lahiriahnya, tetapi Tuhan melihat hati. God looks at the heart. Nah, Isai memperkenalkan satu persatu anaknya pada ketika itu. Eliab yang pertama, kemudian disusuli dengan Abinadab, kemudian disusuli dengan Syama, kemudian semua ketujuh-tujuh anaknya. Tetapi Tuhan tidak memilih seorang pun daripada mereka. Samuel bertanya, inikah semuanya anakmu? Isai. Isai sendiri pun tidak ada confident, tidak ada keyakinan bahawa ada seorang lagi anak yang ke-8, namanya Daud. Dalam pemikiran bapaknya sendiri, Daud tidak layak untuk menjadi seorang raja. Tuhan tidak melihat seperti mana manusia melihat. Kemudian Daud dipanggil daripada tempat pekerjaannya yang boring, ya. Dan kita tahu semuanya itu Daud dicurahkan, anointing itu apa ya? Diurapi dengan minyak dan menjadikan bahawa dia akan telah dipilih oleh Tuhan. Amin. So jadi kita harus tahu untuk hari ini, walaupun kita diketepikan oleh manusia, tetapi satu hari nanti Tuhan akan menghadapkan kita ke hadapan. Sedang dalam persiapan, Tuhan telah mempersiapkan kita. Kalaupun kita melakukan pelayanan-pelayanan yang boring, kalau kita melakukan pelayanan-pelayanan yang mungkin orang lain tidak dapat melihat, tetapi Tuhan sedang mempersiapkan kita, saudara-saudari. Jadi hari ini jangan kita kecil hati. The greater things is yet to come. Amen. Beritahu teman kiri, teman kanan, greater things are yet to come. Ya, amen. Haleluya. Nah, sama-sama kita melihat mengapa Daud dipilih oleh Tuhan. Itu pertama. Dan mengapa Daud digelar sebagai seorang a man after God's heart. Yang pertama, ada 3 perkara yang ingin saya kongsikan. Banyak yang boleh saya kongsikan, tapi secara kesimpulannya saya hanya mau kongsikan 3 sahaja. Yang pertama ialah iman. Nah, Daud digelar a man after God's heart ialah kerana iman Daud. Dan salah satu kejayaan yang sangat terkenal tentang Daud ialah apabila Daud mengalahkan Goliat. Kita tahu kan cerita itu? Ya, ini berlaku di lembah Elah. Askar Filistin ada satu sebelah gunung dan askar Israel yang diketuai oleh pimpinan Raja Saul di sebelah yang satu lagi. Dan peperangan akan berlaku di lembah. By the way, peperangan selalunya berlaku di lembah. Iman diperlukan bukan di atas gunung, tetapi iman diperlukan di lembah-lembah. Amen. Faith is needed not on mountain top, but faith is needed in the valley. Di dalam cabaran kita, di dalam kita menghadapi cabaran, itulah iman yang harus kita hadapi. Dan apa yang penting ialah situasi dan kondisi hati kita. Dan situasi dan kondisi hati kita akan menentukan bagaimana kita menghadapi cabaran di lembah-lembah. Tsunami may come. Tetapi kalau yang di dalam kita kuat, kita akan mengharungi segala cabaran yang datang menghadapi kita. Itu seperti sebiji telur. You know telur kan? Kalau telur diberikan tekanan ataupun ketukan, telur yang belum direbus akan pecah serta-merta kan? Ataupun telur yang biasa kalau saya letakkan, saya buangkan ke atas, terus telur itu akan pecah. Tetapi kalau telur itu direbuskan, kalau telur yang di bahagian dalam itu kuat, kalau telur dalam iman kita yang di dalam itu kuat, kulit yang di luar boleh diketuk, tetapi yang dalam tetap kuat. Dan hari ini walaupun kita menghadapi segala jenis cabaran, di lembah-lembah kita akan tetap kuat di dalam Yesus Kristus. Amin. Haleluya.
Selama 40 hari saudara-saudari. 40 hari Goliat tampil lalu mencabar dan mencemuh orang Israel pada ketika itu. Dan cemuhannya berlaku pagi dan petang. Kan? Alkitab mengatakan begitu. Dan Goliat berteriak, kalau orang Israel boleh mengalahkan saya, orang Filistin akan menjadi hamba kepada orang Israel. Tetapi kalau orang Israel kalah dengan saya, orang Israel akan menjadi hamba kepada orang Filistin. Jadi ini memberikan gambaran bahawa iblis akan sentiasa menyerang kita saudara-saudari, pagi dan petang. Setiap kali. Dan Daud pada ketika itu datang diutus oleh bapaknya kan. Kalau kita ingat daripada cerita itu, Daud diutus oleh bapaknya untuk bertanya kabar tentang abang-abangnya yang bersama dengan Raja Saul untuk menjadi pasukan askar di sana kan. Dan kita dapat lihat bahawa abang-abangnya yang ketiga itu, Eliab, Abinadab dan Syama, semuanya menyertai Saul pada ketika itu. Pasukan askar pada ketika itu. Dan David ataupun Daud diberikan tugasan untuk bertanya kabar tentang abangnya, diberikan tugasan untuk membawa makanan roti-roti kepada abangnya. Seolah-olah Daud menjadi seorang pizza delivery boy pada ketika itu. Nah, ayat 11 Samuel 17 mengatakan apabila Saul dan kesemua orang Israel mendengar kata-kata orang Filistin iaitu Goliat, kecut perutlah mereka dan mereka sangat ketakutan. Semua orang askar-askar di bawah pimpinan Raja Saul semuanya takut apabila mendengar cabaran Goliat gergasi pada ketika itu. Kita tahu bahawa ketakutan itu bermula daripada mana? Ketakutan itu bermula daripada dalam hati. Kalau hati kita tidak selaras dengan Tuhan, kita akan menjadi seorang yang takut. To become a courageous man, untuk menjadi seorang yang berani di dalam Tuhan, hati kita haruslah selaras dengan Tuhan. Amin. Ya, kita yang menarik di sini ialah Daud bertanya kepada mereka, kalau saya berjaya untuk mengalahkan si gergasi ini yang bernama Goliat, apakah upah saya? Kan? Dalam cerita tersebut. Dan upahnya raja akan menganugerahi orang yang dapat membunuh Goliat dengan kekayaan yang besar. Kepadanya dikurniakan putri baginda. Kepada keluarganya akan dibebaskan daripada membayar cukar di Israel. Itu adalah ganjaran seorang yang dapat mengalahkan Goliat. Nah, kalau kita fikirkan sedikit saudara-saudari, mungkin saya boleh extrapolate ataupun saya panjangkan sedikit untuk kita memikirkan. Kalau kita boleh menang ke atas gergasi kehidupan kita. Gergasi kehidupan kita sebagai kegagalan kita yang lama. Gergasi kehidupan kita sebagai dosa kita yang lama. Gergasi kehidupan kita seperti ketakutan kita belenggu dalam kehidupan kita. Setiap yang negatif yang berlaku dalam kehidupan kita. Kalau kita dapat menghancurkan gergasi dalam kehidupan kita yang lepas di dalam kuasa Yesus Kristus, keadaan ekonomi kita akan berubah. Keadaan keluarga dan perkawinan kita akan berubah, saudara-saudari. Dan apabila kita mengalahkan gergasi-gergasi di dalam kuasa yang diberikan oleh Yesus Kristus dalam kita, kita dapat mengubah trajektori destiny kehidupan kita. Seolah-olah kalau kita dapat mengalahkan gergasi dalam kehidupan kita, itulah ganjaran yang akan kita dapat. Tetapi itu bukan yang kita kejar. Tetapi apa yang perlu ialah apakah kondisi hati kita di dalam Tuhan. Amin. Ya. Nah, apabila kita melihat tentang iman Daud, ada 3 yang boleh kita pelajari. Yang pertama, kita boleh pelajari bahawa Daud melihat Tuhan di dalam hatinya. Yang pertama, dia melihat bagaimana firman Tuhan mengatakan tentang Tuhan. Yang pertama ialah about God. Melihat bagaimana Tuhan boleh melakukan segala-galanya. Dia melihat dengan hati dan bukan dengan mata kasar. Kalau dia melihat dengan mata kasar, memang kita akan menjadi takut. Tetapi kalau kita melihat dengan hati iman, seberapa besar pun gergasi kita boleh mengalahkannya. Amin. Yes.
Sebab itu Daud berkata di dalam 1 Samuel 17:26 mengatakan, siapakah orang Filistin yang tidak bersunat itu sehingga dia mencemuh barisan perang daripada Allah yang hidup. Sebab dia melihat tentang Tuhan. Dia melihat betapa besarnya Allahnya daripada masalahnya. Sebab itu yang pertama. Iman ialah apabila kita melihat melalui kacamata Tuhan. Dan yang kedua ialah kita dapat melihat bagaimana firman Tuhan menyatakan tentang dirinya. Tentang diri kita. Yang pertama kita melihat bagaimana firman Tuhan menyatakan tentang Tuhan. Kedua kita melihat bagaimana Tuhan melihat tentang diri kita. Diri kita dinyatakan di dalam Alkitab bahawa di dalam Kristus kita adalah ciptaan baru. Walaupun kita orang yang berdosa, tetapi di dalam Kristus hal-hal lama telah lenyap dan segala yang baru akan berlaku dalam kehidupan kita. Amin. So jadi apakah identiti kita di dalam Kristus? Bukan apa orang lain yang katakan tentang diri kita. Bukan apa yang telah berlaku dalam diri kita. Bukan apakah sejarah dalam kehidupan diri kita. Isai, bapa kepada Daud pun tidak berfikir bahawa Daud layak untuk menjadi seorang raja. Kan? Di dalam Alkitab juga adalah ditulis abang-abangnya sendiri mempermainkan Daud. Dia mengata, mengapa Daud datang? Bukankah kamu adalah seorang gembala hanya datang untuk melihat peperangan? Dia kata. Orang akan meremehkan kebolehan kita. Orang akan memandang rendah kita. Tetapi kalau kita tahu siapakah kita di dalam Yesus Kristus, kita akan menjadi seorang pelawan yang kuat di dalam Tuhan. Amin. Tuhan ataupun Daud tahu siapakah dirinya di dalam Tuhan. Walaupun kecil. Walaupun seorang gembala yang tidak ada pengalaman untuk berperang. Tetapi kita tahu Daud dapat mengalahkan Goliat. Dan yang ketiga, yang pertama kita melihat apa firman Tuhan mengatakan tentang Tuhan. Yang kedua kita melihat apakah firman Tuhan mengatakan tentang diri kita. Dan kita juga melihat bagaimana firman Tuhan mengatakan tentang situasi kita. Kita melihat bukan dengan kacamata fizikal, tapi kita melihat dengan kacamata yang dalam hati. Alkitab mengatakan Laut Merah boleh dibelah dua. Alkitab mengatakan bahawa iman sekecil biji sesawi boleh menggerakkan gunung-gunung. Alkitab mengatakan bahawa tembok Yeriko boleh ditumbang. Alkitab mengatakan orang Kanaan boleh, orang Israel boleh masuk ke tanah perjanjian. Alkitab mengatakan bahawa sakit penyakit boleh disembuhkan. Alkitab mengatakan bahawa mimpi yang purda boleh disegarkan. Alkitab mengatakan apa yang mati boleh dihidupkan. Alkitab mengatakan segala gergasi dalam hidup kita boleh dikalahkan. Dan apabila kita melihat bagaimana firman Tuhan menyatakan tentang situasi kita, kita akan tahu kita boleh mengatasi segala-galanya. Sebab itu, kondisi hati kita ataupun iman kita kepada Tuhan akan menentukan sama ada kita akan menjadi seorang yang menyenangkan hati Tuhan. Sebab itu di dalam Ibrani 11:6 mengatakan tanpa iman mustahil didapati keredaannya. Tanpa iman mustahil untuk kita menyenangkan hati Tuhan. Jikalau kita mau menjadi orang yang berkenan di dalam hati Tuhan, kita harus mempunyai iman seperti Daud. If we want to be a man or woman after God's heart, we must have a faith like David. Amen. Amen. Now yang kedua ialah tentang keintiman. Nah, keintiman ini bermula dengan perhubungan di antara Daud dengan Tuhan. Dan kita dapat lihat kebanyakan daripada tulisan-tulisan di dalam buku Mazmur. Di dalam Mazmur ada 150 Mazmur semuanya. Dan hampir separuh daripada buku-buku Mazmur ditulis oleh Daud. Dan kita dapat melihat daripada tulisan-tulisannya, kita dapat melihat kondisi hatinya, kita dapat melihat bagaimana Saul di dalam situasi kesusahan, Daud di dalam situasi kesusahan. Kita dapat lihat bagaimana Daud di dalam situasi dia memuji Tuhan. Kita dapat tahu bagaimana Daud di dalam situasi dia bertaubat dan segalanya. Keintimannya bermula yang pertama melalui firman Tuhan. Sebab itu
Sebab itu di dalam Mazmur 19, di sini kita dapat lihat Daud fokusnya ialah kepada firman Tuhan. Daud mengatakan bahawa firman Tuhan itu sempurna. Daud mengatakan bahawa firman Tuhan itu mengubah jiwa. Daud mengatakan bahawa firman Tuhan itu penuh dengan kebijaksanaan, menggembirakan hati, memberikan pengertian, berharga lebih daripada emas dan lebih manis daripada madu. Daud mementingkan bahagian firman Tuhan, dan di dalam Mazmur 19 kita dapat melihat banyak lagi bahagian-bahagian di dalam Mazmur mengatakan bahawa Daud mengasihi firman Tuhan. Kalau kita mahu menjadi seorang yang mengejar hati Tuhan, kalau kita mahu menjadi seorang a man and woman after God's heart, firman Tuhan adalah menjadi priority dalam hidup kita, saudara-saudari. Satu yang menonjol di dalam kehidupan Daud bukan sahaja dengan perkara-perkara mujizat yang dia lakukan, tetapi ialah perhubungannya dengan Tuhan. Perhubungan intimnya dengan Tuhan. Itulah yang akan membawa Daud menjadi seorang yang berkenan di hati Tuhan. Dan melalui proses perhubungan ini, Daud berdoa. Di sini kita dapat lihat bahawa Daud berdoa, dan contohnya Daud berdoa masuk ke dalam hadirat Tuhan dengan pujian dan kesyukuran. Kadang-kadang bermula dengan pujian dan kesyukuran, dan kemudian dia meminta Tuhan untuk pertolongan. Kadang-kadang ia bermula dengan permintaan, kemudian ditutup dengan pujian dan kesyukuran. Dan di sini yang menarik, di sini kita dapat lihat bahawa Daud berdoa 3 kali di dalam satu hari. Petang, pagi dan tengah hari aku akan berdoa dan meratap kuat, dan dia akan mendengar suaraku. Dan bagaimana pula Daud menyembah Tuhan. Di sini menarik, kita dapat melihat bahawa dia menyembah Tuhan sepanjang hari. Menyembah Tuhan 7 kali dalam satu hari. Di sini menyatakan 7 kali sehari aku memujimu kerana hukum-hukummu yang benar. Nah, ada satu ketika apabila anak saya masih lagi kecil, pernah saya bersama dengan anak kecil saya pada ketika itu melihat sebuah kapal terbang yang terbang di udara. Dan dia semasa masih kecil mengatakan, wah, kapal terbang ini sangat kecil ya, Daddy. Lebih kecil daripada tapak tangan saya. Bila saya letak di sini, tapak tangan saya lebih besar daripada kapal terbang, kerana kapal terbang itu jauh kan. Dan kemudian dia mempunyai kesempatan untuk melihat kapal terbang secara dekat. Kita pergi ke lapangan terbang, kita dapat melihat kapal terbang itu dengan lebih dekat. Dan dia mengatakan, wah, kapal terbang ini lebih besar daripada yang di udara. Ya. Dan saya beritahu dia bahawa kedua-duanya adalah kapal terbang yang sama. Satu adalah yang di udara jauh daripada kita, satu yang dekat dengan kita. Sama juga dengan perhubungan kita, saudara-saudari. Kalau perhubungan kita jauh, kita akan melihat Tuhan kita kecil. Kalau perhubungan kita intim dengan Tuhan, kita akan melihat Tuhan akan lebih besar dalam hidup kita. So, sama ada kita jauh daripada Tuhan, sama ada kita dekat dengan Tuhan, kita akan tahu bahawa Tuhan itu besar atau Tuhan itu kecil. Amin. Oleh itu hari ini, mari sama-sama kita berfikirkan untuk kita intim dengan Tuhan di dalam hati kita. Bermula dari mana? Dari hati. Amin. Dan yang ketiga, yang terakhir, ialah Daud mempunyai hati yang hancur dan sesal. Dan mungkin kamu tahu cerita Raja Daud dengan Bathsheba. Ini adalah berkenaan dengan Daud dan Bathsheba. Yang pertama adalah berkenaan dengan iman Daud. Yang kedua adalah berkenaan dengan keintiman Daud dengan Tuhan. Dan yang ketiga adalah berkenaan dengan hati yang hancur dan sesal apabila Daud berdosa. Nah, ada 2 cerita Daud yang paling terkenal, kan? Yang pertama ialah Daud dan Goliath. Yang kedua ialah Daud dan Bathsheba. Daud dan Goliath menunjukkan Daud seorang yang berani, yang luar biasa. Tetapi Daud dan Bathsheba adalah cerita tentang betapa pengecutnya Daud. Tetapi dia mempunyai hati yang hancur dan sesal. Nah, kisah Daud dan Bathsheba adalah satu peristiwa yang dramatik, kan? Ya, banyak movie yang dilakukan. Ini bermula di satu waktu petang.
Apabila Daud bangun dari tempat tidurnya dan berjalan di atas bumbung istana raja. Bumbung istana raja adalah tinggi pada ketika itu. Dan pada masa itu peperangan berlaku. Seharusnya Daud haruslah berada di medan peperangan. Tetapi dia malas dan tidur di istana. Dan apabila dia di atas atap, kita tahu bahawa dia dapat melihat seorang wanita yang cantik. Malahan seorang yang sangat cantik. Namanya Batsheba. Yang sedang mandi di atas bumbung juga. Kerana bumbung istana itu lebih tinggi, Raja Daud dapat melihat wanita tersebut. Dia melihat dengan kali pertama, dan dia terus melihat untuk kali kedua, dia terus melihat untuk kali ketiga, dia terus melihat untuk kali keempat, dia terus melihat seterusnya. Ada orang mengatakan the first look is free, but you are responsible for the second one. Apa yang maksudnya di sini? Pandangan yang pertama adalah percuma, tetapi kitalah yang bertanggungjawab kepada pandangan yang kedua. Setiap zina berlaku apabila kita memandang berterusan. Setiap pornografi yang kita lakukan ialah kerana kita membiarkan fikiran kita dan mata kita melihat berterusan dan tidak berhenti. Sebab itu Martin Luther King mengatakan kita tidak boleh menghalang burung terbang di atas kepala kita, tetapi kita boleh menghalang burung-burung daripada membina sarang di rambut kita. Kita tidak boleh menghalang godaan-godaan yang datang dalam pemikiran kita. Godaan itu akan datang dari mana-mana. Dari bahagian movie, daripada bahagian iklan, dari bahagian social media, daripada bahagian internet dan sebagainya. Semua godaan akan datang dan menyerang pemikiran kita. Tetapi kita mempunyai kebolehan untuk menghalang godaan daripada membina sarang di kepala kita. Daud memandang kepada Batsheba berterusan dan berterusan. Dan selepas itu Daud memanggil Batsheba datang ke istananya dan meniduri Batsheba. Batsheba mengandung dan Batsheba memberitahu Raja Daud pada ketika itu bahawa dia sudah mengandung. Setelah mendengar, Daud memanggil Uria, yaitu suami kepada Raja Daud. Uria adalah salah seorang daripada 37 orang kuat Daud. 37 mighty men. Bayangkan betapa dekatnya Uria dengan Daud. Tetapi Daud telah meniduri the mighty man, salah seorang daripada mighty man, salah seorang kesatria Daud 37 itu, kan? Ya. Dan dia memanggil Uria balik ke rumah, suruh Uria untuk tidur di rumah supaya dia dapat meniduri istrinya untuk menutup dosanya yang tidur bersama dengan Batsheba. Tapi Uria tidak selesa. Uria mengatakan, askar-askar saya di medan peperangan, bagaimana boleh saya balik ke rumah yang selesa dan tidur bersama isteri saya? Dia mengatakan saya akan tidur di pintu istana sahaja dan tidak akan balik ke rumah pada ketika itu. Jadi habislah rancangan Daud yang pertama. Rancangan Daud yang kedua untuk menimbun dosa-dosanya menjadi lebih kuat. Dia menghantar surat kepada ketua tentera yang bernama Yoab untuk membagikan arahan untuk memberikan Uria supaya dia berada di bahagian hadapan peperangan. Dan apabila dia berada di bahagian hadapan peperangan yang sengit, kita semua berundur. Dan kerana itulah Uria akan mati. Dan surat pemerintahan itu dibawa oleh Uria kepada Yoab. Bayangkan, itu adalah Daud. Saudara-saudari, itu Daud. Dan selepas Uria mati, Batsheba berkabung. Selepas Batsheba berkabung, dia berkahwin dengan Raja Daud dan melahirkan seorang anak. Tetapi di mata Tuhan, perbuatan Daud adalah yang sangat keji. Kan? Kemudian Nabi Nathan, kalau kita ingat, diberikan utusan untuk berhadapan dengan Daud.
Dan Nathan memberikan satu perumpamaan kalau kita lihat di dalam bahagian Alkitab tersebut. Dia memberikan perumpamaan tentang seorang yang kaya yang mengambil seekor domba daripada seorang yang miskin dan membunuh domba tersebut. Dan Daud apabila mendengar perumpamaan tersebut, dia sangat marah. Dia mengatakan, ya, ini tidak adil. Seharusnya orang yang kaya itu haruslah ditangkap dan harus memberikan ganti 4 kali ganda. Itu Daud berkata kepada Nathan. Dan Nathan mengatakan, orang tersebut adalah kamu. Wow. Dan apa yang penting, ialah kita akan dapat lihat apakah respon Daud. Respon Daud, yang pertama ialah, aku telah berdosa terhadap Tuhan. Respon Daud ialah mengatakan bahawa dia adalah orang yang berdosa. Daud bertaubat di hadapan Tuhan. Tetapi dosa ada akibatnya. Kita semua tahu. Setiap kali kita melakukan dosa, dosa mempunyai akibatnya. Dan akibat di sini kita dapat melihat anak kepada Raja Daud dan Bathsheba sakit dan mati 7 hari kemudian. Kan? Kita juga dapat lihat bahawa rumah tangga Raja Daud juga menghadapi kesusahan. 4 daripada anak-anak Raja Daud mati. Sama seperti apa yang Daud bernubuat tentang ganti 4 kali ganda itu. Semuanya berlaku kepada Daud. Itu, yes, taken for granted. Setiap dosa mempunyai akibatnya. Tetapi apa yang mau saya sampaikan di sini ialah kita melihat bagaimana respon Daud. Daud menyatakan di dalam Mazmur 32, Daud menyatakan di dalam Mazmur 31, bagaimana dia mengaku dosanya, bagaimana dia begitu sesal dan kecil hati dan remuk hati tentang perbuatan yang telah dia lakukan. Dia mengakui kesalahannya, dia sadar dia telah berdosa. Sebab itu di dalam Mazmur 57:11 mengatakan di sini, korban untuk Allah ialah hati yang hancur dan sesal. Ya Allah, tidak akan kau remehkan. Hati yang hancur dan sesal itulah yang Tuhan lihatkan kepada kita. Kerana saudara-saudari, kita semua termasuk saya sendiri bukanlah orang yang sempurna. Kita semua adalah orang yang berdosa. Walaupun dosa kita telah diampuni, untuk masa hadapan saya garanti saya akan berdosa sekali lagi. Saya akan jatuh. Kita semua akan jatuh. Mungkin dalam beberapa hari yang lepas juga kita sudah berdosa di hadapan Tuhan. Dan apa yang Tuhan mahu carikan bukanlah korban luaran. Tetapi apa yang mahu Tuhan carikan ialah korban dalam hati. Iaitu pertobatan kita di dalam hati. Tuhan mahu bebaskan kita daripada belenggu dosa. Dan apabila kita menerima kasih kurnia Yesus Kristus, dosa kita akan diampuni. Kesimpulannya saudara-saudari, ialah hati itu penting, kita tahu kan? Hati adalah pusat kepada emosi kita. Hati itu adalah pusat kepada tindakan kita. Hati itu adalah pusat kepada bermulanya segala perbuatan jahat. Sebab itu Tuhan mau melihat kondisi hati kita. Tuhan melihat bukan daripada lampiran luaran. Bukan Tuhan melihat, wah betapa Eldaan dapat berkhotbah setiap itu. Tuhan tidak melihat semua itu. Tuhan melihat kondisi hati saya, saudara-saudari. Tuhan melihat kondisi hati kamu. Melihat hati kita semua. Tuhan tidak melihat kepada kejayaan kita. Tuhan tidak melihat kepada umur kita. Tuhan tidak melihat kepada saiz kita. Tuhan tidak melihat betapa kaca ataupun betapa cantiknya kita. Tuhan melihat sukses kita. Tuhan tidak melihat kejayaan kita. Tuhan tidak melihat keupayaan kita pun. Tuhan tidak melihat kepentingan ataupun ketinggian pelajaran kita. Tuhan tidak melihat talenta kita. Tuhan tidak melihat kulit kita dan sebagainya. Tuhan melihat hanya satu, yaitu kondisi hati kita untuk hari ini. Dan sebab itu adalah penting. Sebab kita adalah manusia yang kurang sempurna, adalah penting untuk kita meminta ampun daripada Tuhan. Amin. Mungkin kamu akan bertanya, Eldaan, apabila kita menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat,
Dan saya percaya kita semua dalam ruang ibadah ini dan juga ruang online, kita semua telah menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat. Kalau kita belum menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat, hari inilah masanya untuk kita menerimanya. Dan persoalannya, kalau saya telah menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat saya, apakah dosa saya diampuni oleh Tuhan hanya yang lepas? Ataupun dosa saya ditebus once and for all, yang lepas, sekarang, dan yang akan datang? Jawapannya ialah Tuhan telah menebus dosa kita yang lepas, sekarang, dan yang akan datang. Kemudian soalan yang kedua akan datang. Dan soalan yang kedua mengatakan, jikalau Tuhan telah mengampuni segala dosa saya, mengapa harus saya bertaubat berulang kali setiap kali saya berdosa? Itu soalan yang kedua kan? Ya. Yang pertama ialah, died Christ for us once and for all. Tapi yang kedua, mengapa harus saya bertobat? Kalau dosa saya telah diampuni daripada yang lepas, sekarang, dan yang akan datang. Dan izinkan saya memberikan sedikit penjelasan, dan penjelasan ini akan memberikan kita mengapa kita sentiasa bertobat di hadapan Tuhan. Pertobatan memberikan kita peluang untuk mengalami ataupun experience pengampunan yang ada dalam milik kita. Christ died once and for all. Untuk kita semua. Tapi pertobatan memberikan kita pengalaman untuk mengalami pengampunan Yesus Kristus. Nah, ada dua bahagian di sini. Dia bahagian fellowship ataupun persekutuan, dan bahagian perhubungan ataupun relationship dengan Jesus. Bahagian fellowship ataupun bahagian persekutuan, apabila kita berdosa, ia akan menjejaskan fellowship kita dengan Tuhan. Dan apabila kita berdosa, ia akan menjejaskan persekutuan kita dengan Roh Kudus. Apabila kita berdosa, dia akan menjauhkan kita daripada persekutuan Tuhan. Dia akan menjauhkan kita daripada fellowship Tuhan. Tetapi kerana kita telah menerima kasih kurnia Yesus Kristus, dosa tidak menjejaskan relationship ataupun perhubungan kita dengan Tuhan. Perhubungan kita sebagai anak Tuhan adalah berdasarkan kepada kasih Tuhan yang tanpa syarat. Faham kan? Kita semua adalah anak Allah. Kita semua adalah anak Tuhan. Dan apabila kita anak Tuhan, our relationship, perhubungan kita dengan Tuhan adalah tetap. Perhubungan kita itu adalah tanpa syarat. Tetapi apabila kita berdosa, our fellowship akan terjejas. Dan dosa akan memusnahkan atau menghancurkan keintiman kita dengan Tuhan. Dosa akan menjauhkan kita daripada Tuhan. Dan dosa akan menyebabkan kita jauh daripada Tuhan. Dan karena kita jauh daripada Tuhan, kita akan melihat Tuhan sebagai seorang yang kecil. Tetapi pertobatan akan memulihkan keintiman kita dengan Tuhan, saudara-saudari. Keintiman akan membawa kita dekat dengan Tuhan. So, berapa kerap harus kita bertobat? Sekerap yang mungkin. Apabila kita berdosa, bertobatlah. Apabila kita berdosa, we confess our sin. Dengan serta-merta. Dan mungkin ada di antara kita soalan yang ketiga. Ialah kalau saya berdoa dan meminta ampun, tapi saya masih lagi berasa bersalah. Masih ada guilt feeling di dalam saya. Dan perasaan guilt feeling itu, kalau kita bertobat secara benar, secara tulus, guilt feeling ataupun rasa bersalah itu bukannya daripada Tuhan. Guilt feeling itu adalah daripada sang penuduh, the accuser, yaitu iblis. Sebab itu kita harus tahu bahawa kalau kita meminta ampun, Tuhan akan mengampuni dosa kita. Amin. So, jadi ini yang harus kita lakukan dan kita dapat lihat. Dan selepas ini mungkin saya akan memberikan ruang untuk kita meminta ampun daripada Tuhan. Dan saya akan minta Pastor Linda untuk memimpin kita di dalam doa pertobatan. Sebab pertobatan ini adalah sangat penting. Kerana kalau kita meminta ampun daripada Tuhan, kita akan memulihkan perhubungan kita dengan Tuhan.
Kalau kita tidak mengampuni, kalau kita tidak minta ampun daripada Tuhan, kita akan jauh daripada Tuhan, saudara-saudari. Tuhan memberikan kita peluang. Dan peluang ini ialah untuk kita datang kepada Tuhan dan minta ampun. Dan Alkitab mengatakan kalau kita meminta ampun daripada Tuhan, Tuhan akan mengampuni dosa kita. Dan apabila kita minta ampun daripada Tuhan, our relationship, iaitu yang sangat penting, keintiman relationship kita dengan Tuhan akan menjadi lebih tinggi dan akan menjadi lebih kuat di dalam Tuhan. Amin. Nah, Mazmur 51. Psalm 51 adalah respon Daud apabila dia berdosa. Respon Daud setelah dia berzinar dengan Batsheba. Mazmur 51, 10, 12. Saya baca dalam bahasa Inggris. Sebab kita akan nyanyi lagu ini dalam bahasa Inggris selepas ini. Dan Pastor Linda akan bantu kita. Mungkin ada di antara kita yang mahu datang ke hadapan, melutut di hadapan Tuhan itu terpulang kepada kamu. Kamu boleh melutut di tempat kerusi kamu. Ataupun kita sama-sama sebagai satu gereja untuk datang ke hadapan mungkin. Untuk melutut di hadapan Tuhan. Kerana kita mahu restore our relationship dengan keintiman kita. Kita merasakan kalau kita hari ini kita merasakan kita jauh daripada Tuhan. Inilah masanya untuk kita restore ataupun memulihkan perhubungan kita dengan Tuhan. Amin. Nah, Mazmur 51 ataupun Psalm 51 mengatakan create in me a clean heart. Ciptakan hati yang bersih dalam diriku, oh God, and renew a right spirit within me. Raja Daud meminta Tuhan untuk memulihkan semangat wajah dalam jiwanya. Cast me not away from thy presence. Raja Daud meminta supaya Tuhan tidak menyingkirkannya daripada hadirat Tuhan. And take not thy Holy Spirit from me. Dan jangan ambil Roh Kudus-Mu daripadaku, bermakna persekutuan dengan Tuhan akan terjejas apabila kita berdosa. Keintimannya akan terjejas. Dan restore unto me the joy of thy salvation. Pulihkan semula dengan penyelamatan Tuhan. Pulihkan keintiman kita dengan Tuhan apabila kita meminta ampun daripada Tuhan. Uphold me with thy free spirit, dan kuatkan aku dengan Ruh-Mu yang pemurah. Musician, can I come you forward? Dan kita akan sama-sama renungkan bahagian firman Tuhan ini. Dan lebih daripada itu, kita akan menyanyikan dalam bahasa Inggeris, tapi kita tahu maknanya kan? Ya, maknanya ialah untuk berdoa supaya Tuhan menciptakan hati kita yang bersih dan memberikan kita roh yang baru, dan supaya Tuhan tidak menjauhkan dirinya, hadirat Tuhan tidak akan jauh daripada kita. Dan supaya Tuhan akan sentiasa bersama dengan kita dan Tuhan mahu restore atau memulihkan kita kembali kepada Tuhan. Ya. Dan sambil kita menyanyi lagu ini, mari kita semua bangkit. Kita nyanyi lagu ini. Kita menyanyi lagu ini, dan sambil kita menyanyi lagu ini, ruang hadapan dibuka dan kita boleh datang. Kita boleh melutut di hadapan Tuhan, kita boleh berdiri, kita boleh menadah tangan, meminta ampun. Together, dan we ask Pastor Linda untuk memimpin kita di dalam doa pertobatan atau confession. Create in me a clean heart. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me, create in me a clean heart, oh God, and renew a
right spirit within me, creating me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away, cast me not away from thy presence, oh God. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Mungkin boleh saya jemput kita datang ke hadapan, dan Pastor Linda boleh saya minta Pastor Linda datang ke hadapan, dan kepada kita yang lain mungkin datang ke hadapan, kita boleh berdiri melutut di hadapan Tuhan sambil kita menyanyi lagu ini sebagai worship team, menyanyi lagu ini dan kita meminta ampun daripada Tuhan segala kesalahan kita yang lepas, supaya the Lord akan memulihkan perhubungan kita, supaya Tuhan akan memberikan keintiman perhubungan yang luar biasa, yang baru dalam kehidupan kita. Ini penting dalam kehidupan Kristian kita, saudara-saudari. Haleluya. Okay, sampai kita menyanyi, the team worship menyanyi, can I invite all of you to come forward? Thank you. Yes, just come forward. Just come forward. Mari sebagai umat Tuhan, sebagai jemaat Tuhan, kita mau meresponi firman Tuhan. Kita tahu bahwa hidup kita ini mengalami banyak cabaran, dan di dalam waktu-waktu kehidupan kita banyak perkara yang kita perlu selesaikan di hadapan Tuhan. Kalau hari ini kita sadar bahwa dalam beberapa minggu, dalam beberapa waktu, ada sesuatu yang membuat engkau serasa Tuhan itu jauh dari hidupmu, dan ada perkara yang membuat engkau merasa kenapa doa saya tidak terjawab, kenapa saya merasa hidup saya sangat tertekan, kenapa saya merasa hidup saya sangat jauh. Mari hari ini kita mau berkata kepada Tuhan, kalau ada dosa dan pelanggaran saya Tuhan, biarlah kiranya hari ini Engkau memberikan pengampunan. Mari kita datang kepada Tuhan. Kita mau merendahkan hati kita di hadapan Tuhan, dan kita mau memiliki hati seperti Raja Daud yang tahu dan senantiasa sadar apa yang dia lakukan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Mungkin engkau boleh menyembunyikan itu kepada istri, anak-anakmu, kepada orang-orang di sekitarmu, tetapi di hadapan Tuhan semua terbuka. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, mari hari ini ketika hadirat Tuhan ada di tempat ini,
ketika Tuhan menjemput engkau untuk memulihkan dan memperbaiki serta memperbaharui hubunganmu dengan Dia, jangan menahan dirimu. Jangan menahan dirimu. Dimanapun posisimu pada pagi ini, mari sekali lagi kita mau katakan, Tuhan, create in me, Lord, hati yang baru, hati yang baru, hati yang dipulihkan. Create in me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Mari sekali lagi. Mari sekali lagi. Sekali lagi. Kita akan create in you, Lord. Ciptakan sesuatu yang baru di dalam hati. Ciptakan sesuatu yang baru di dalam hatiku, Tuhan. Supaya setiap yang lama dan hal-hal yang tersembunyi yang menahan, yang membuat aku jauh daripadamu itu akan disingkirkan. Dan aku akan diberikan mata yang baru, hati yang baru, hati yang rindu, hati yang ingin. Oh Lord Jesus, yarasi kita karasi. Create in me a clean heart. Amen, Jesus. Mari kita terus menaikkan penyembahan ini, dan yang lain Engkau menghadap Tuhan dengan caramu tersendiri. Dengan caramu tersendiri Engkau menghadap Tuhan. Lord Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Tuhan, kami datang sebagai umat-umat-Mu hari ini menghadap Engkau. Kami mau Bapa Surgawi supaya hari ini tidak ada satupun dosa dan pelanggaran kami yang membuatkan hati kami Bapa Surgawi jauh daripada Engkau, yang membuat hidup kami Bapa Surgawi seperti ya Tuhan. Kami tidak merasa Engkau ada bersama kami. Bapa, kami mau berdoa supaya setiap tuduhan-tuduhan yang membuat hidup kami terhalang mengikuti Engkau, yang membuat kami Bapa Surgawi tertahan, yang membuat hidup kami stuck dan kami tidak tahu harus kemana. Bapa, kami minta Tuhan, Engkau menyelidiki hati kami yang terdalam. Engkau tahu semua perbuatan kami. Engkau tahu kemalasan dan kebodohan kami. Engkau tahu segala dosa dan pelanggaran kami. Baik melalui apa yang kami lihat, apa yang telah kami dengar, apa yang kami Bapa Surgawi, apa yang ada di hati kami. Tuhan, kami berdoa, kalau ada keraguan di hati kami, kalau ada ketakutan yang kami izinkan menguasai hati kami, dan kami meragui Tuhan dalam hidup kami, kami berdoa pada pagi hari ini, ampuni kami sebagai orang-orang yang tidak punya iman, sebagai orang yang lemah, sebagai orang-orang yang tidak mempercayakan Tuhan dalam hidup ini. Bapa, kami berdoa Bapa Surgawi supaya Engkau mengampuni kami. Tuhan, berikan kami Bapa Surgawi sekali lagi hati-Mu. Hati-Mu Tuhan, hati-Mu yang mencintai kebenaran dan keadilan, yang mengerjakan apa yang benar di mata Bapa, sehingga semua yang kami lakukan Bapa memuliakan Tuhan. Kalau hari ini Bapa Surgawi kami telah mengizinkan Tuhan, kami dikuasai oleh sikap dan perbuatan-perbuatan yang tidak benar ke
kedagingan kami. Kami minta pengampunan, kami minta pengampunan, kami minta pengampunan, kami minta pengampunan. Kami minta darah-Mu sekali lagi menyucikan kami sebagai umat-Mu. Supaya di dalam hari-hari ini Bapa, bahkan hari-hari ke depan kami tidak akan berjalan dengan cara hidup itu, tapi kami akan berubah dan kami akan kembali. Kami akan sadar, kami akan melakukan, kami akan mengerjakan Tuhan apa yang benar di mata-Mu. Itulah kerinduan hati kami sebagai umat-umat-Mu ya Tuhan. Dan hari-hari ini kami menanti-nantikan Bapa lawatan-Mu atas bangsa kami. Kami menanti-nantikan Tuhan Engkau melawat umat-umat-Mu. Karena Bapa Surgawi ketika Engkau melawat kami, Engkau berkata Bapa Surgawi, hanya orang-orang benar yang berhak berjalan di jalan-jalan yang Kau telah tentukan. Tuhan, biarlah hari ini Bapa, di jalan itu kami menuju, kami berjalan, kami masuk di dalam destiny, kami masuk di dalam janji Tuhan, kami masuk di dalam rancangan Tuhan, kami masuk di dalam apa yang telah Engkau rancangkan bagi kami semua dari mulanya. Oh Lord, oh Jesus, ini hidup kami Bapa, ini hidup kami sekali lagi, ini hidup kami sekali lagi, ini hidup kami sekali lagi Bapa. Biarlah persembahan dari hidup kami adalah persembahan yang benar, yang telah ditaruh di atas mesbah, yang telah ditaruh di atas mesbah, yang siap untuk melakukan, yang siap untuk melaksanakan, yang siap untuk mengerjakan apa yang Kau inginkan dalam hidup kami Bapa. Sebab tanpa Engkau kami tidak dapat menjalani, sebab tanpa Engkau kami tidak dapat berjalan, sebab tanpa Engkau kami tidak dapat hidup menikmati janji-janji itu Tuhan. Oh Lord Jesus, ini kami Bapa, ini kami sebagai umat-umat tebusan-Mu, sebagai gereja-Mu, sebagai anak-anak yang telah Kau tebus. Bawa kami sekali lagi, bawa kami sekali lagi berjalan di dalam jalan kebenaran, bawa kami sekali lagi menuju dan tidak menyimpang ke kiri dan ke kanan, tetapi masuk di dalam jalan dan ketetapan yang Kau telah tentukan bagi setiap kami. Haleluya Lord Jesus. Biar hati kami sekali lagi Bapa menjadi bersih. Sekali lagi apapun ya Tuhan yang mengganjal, yang menghalang-halangi kami, itu disingkirkan, itu dijauhkan, itu dilepaskan dari hidup kami. Tetapi sekali lagi ya Bapa, sekali lagi kami mematikan apapun yang menguasai kami, dan kami rela untuk mengerjakan, untuk melakukan apa yang menjadi rancangan awal Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, terima kasih, terima kasih Tuhan untuk respon dari umat-umat-Mu Tuhan. Engkau terus berbicara Bapa. Even though kami balik dari tempat ini, keluar dari tempat ini, firman-Mu itu adalah kehidupan, firman-Mu itu adalah ya dan amin. Roh Kudus akan terus berbicara di telinga kiri dan kanan kami, terus mengingatkan kami, terus menegur kami, terus membawa kami untuk menjadi pelaku-pelaku firman-Mu.
Karena tanpa menjadi pelaku firman-Mu Tuhan, hidup ini adalah sia-sia. Sekali lagi kami tidak izinkan apapun perkara-perkara yang terjadi di luar mempengaruhi kami. Tapi kami mau fokus sekali lagi menjadi Bapa Surgawi, orang yang akan melakukan dan mengerjakan firman kehidupan itu dalam hidup kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita mengangkat tangan kita, ingin melepaskan doa berkat. Jemaat Tuhan yang dikasihi, yang telah terpilih dan yang telah ditetapkan untuk menerima kehidupan yang kekal. Biarlah hari ini damai sejahtera Tuhan menguasai hati dan pikiranmu, menjaga engkau daripada tergelincir dalam jalan-jalan hidupmu, menjaga engkau supaya engkau tetap teguh dan engkau tetap kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasa-Nya. Biarlah engkau berjalan di dalam kebenaran dan keadilan, berikat pinggangkan kebenaran dalam jalan-jalanmu, sehingga engkau tetap di dalam setiap apa yang kau lakukan. Dan perlindungan Tuhan ada di dalam setiap apa yang kau kerjakan, sehingga berkat-berkat itu akan terus mengalir dan tidak akan pernah berhenti. Janji-janji Tuhan akan tergenapi dalam hidupmu, dan apa yang telah engkau imani itu akan terlaksana tepat seperti yang kau percayai. Dalam sepanjang minggu ke depan engkau akan dinaungi dan engkau akan terpelihara dalam jalan-jalanmu. Diberkatilah engkau dalam pekerjaan, diberkatilah tanganmu sehingga tanganmu menghasilkan banyak hal-hal yang baru, dan ide-ide yang supernatural daripada Tuhan akan dianugerahkan kepadamu, dan engkau akan berjalan dalam kesetiaan. Engkau akan terlindung daripada segala sakit penyakit, engkau terpelihara daripada apapun bentuk serangan dari kuasa kegelapan, dan engkau akan kuat dalam mengejar Tuhan dalam hidupmu. Terima kasih Tuhan. Diberkatilah engkau hari ini sampai pada kedatangan Tuhan yang kedua kali. Haleluya, haleluya. Dan mari kita sebagai umat Tuhan, mari sama-sama kita katakan amin, amin, amin.